種族 DNA。 Sepantikan rusak saya kalau gempa video nah. Kali gak segempa video kena semang nak apa ya? Di zon sini kami sun. Abi zon ni kisang tak lah apa ya tak de. Abi zon ni lumerang de kisang tak gak apa tunggu apa tunggu. Kisang tunggu apa tunggu apa tunggu. Nak semang ni ni bu. Description lo link apa ya nak semang nak. Asyik kain ni bu. Video ko tarakin senang tak. Kayak cing zon zon. Kau ni again.